Hello guys, bersama saya lagi dalam Alright No Pod Channel. Sidang media daripada timbalan ketua polis negara. Jadi apakah yang disampaikan oleh Ayub Khan? Saya percaya ya, saya satu yang amat penting untuk kita rakyat ketahui. Jadi tanpa membuang masa, ayo kita bersama-sama untuk menonton dan mendengar ya sidang media ini. Jadi tanpa membuang masa, ayo kita tonton. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam Malaysia Madani. Terima kasih terima kasih kepada rakan media yang hadir pada pagi ini. untuk makluman rakan media di sebelah kanan saya Profesor Datuk Dr Wan Kamal Mujani, TNC HEP dan Prof uh, Datuk Dr. Kasim uh, di malam dua kita punya ni Datuan Kuasa Pemandu Projek kita sama dan juga pegawai daripada Jabatan Narkotik dan Jabatan Kimia pun ada pada pagi ini pagi, pagi ini uh, kita akan adakan satu mensyarat uh, Datuan Kuasa Pemandu Projek kerjasama strategik aktiviti pendidikan, pendidikan dalam bidang sains forensik di antara PDRM dan UKM seperti mana yang uh, akan media sedia maklum uh, dadah merupakan satu isu uh, yang serius di Malaysia dua hari lepas pun ada statement yang dikeluarkan so, tahun lepas ya daripada Januari hingga Februari ya. Januari tahun lepas hingga Februari tahun ini kita telah merampas uh, uh, 115 tan dadah ya yang bernilai uh, 1.7 bilion. Itu dari segi uh, rampasan sementara dari tangkapan pula melibatkan uh, sepanjang tempoh yang sama juga Januari tahun lepas hingga Februari tahun ini 300,000 lebih. penyakit hmm? dada, penyakit dada, dada, dada tokan-tokan dadah yang kita rampas. Itu so, dalam konteks inilah kita menjalin kerjasama dengan UKM bagi uh, memastikan uh, kita menggunakan pendekatan tambahan pada pendekatan yang ada dari segi pengawasan untuk dari segi pendidikan uh, bagi kita mengesan darah-darah baru yang ada di pasaran uh, dan juga uh, trend sama ada darah-darah ini -darah dibawa masuk ke luar ataupun dalam uh, daripada negara yang bersepadan dengan uh, Malaysia. Kerjasama ini kita telah jalin sejak 21 Oktober 2022. Ini melibatkan UKM dan juga Jabatan Sekian Jenayah Narkotik. Inisiatif ini adalah dirancangkan bukan dari di peringkat nasional. Kita juga sedang berkolaborasi di peringkat antarabangsa bagi menjalankan penyelidikan saintifik berhubung bahan-bahan terlarang termasuk dadah psikoaktif baru NPS serta usaha untuk penghasilan dadah secara haram di dalam negara uh, minggu lepas, uh, bulan lepas ada rampasan besar yang kita buat di Selangor melibatkan uh, lab daripada tanggapan yang kita buat tu melibatkan 9 warga asing daripada China dan ini menunjukkan satu trend yang amat membimbangkan dan Malaysia sebelum ni ada lab tapi trend yang terbaru ni lab ini dikendalikan oleh warga asing yang punya kepakaran dan bahan-bahan asing bau yang dibawa masuk untuk menghasilkan uh, darah-darah bau. Dalam konteks uh, kerjasama ini, kita ada enam pakej ya. uh, dari segi aspek pembangunan teknologi, penyelidikan, forensik, data pembangunan keupayaan. Dan ini fokus utama kita adalah pembangunan strip hujan biosensor pengkalan data forensik analisis residu dadah dalam sistem sistem kumbahan ini melibatkan 9 pegawai kanan Jabatan Satuan Jenayah Narkotik yang dipilih khusus untuk pendidikan secara separuh masa di bawah bimbingan pakar daripada UKM mereka ini akan ditanggungjawabkan sebagai pusat rujukan utama dan pakar dikira sebagai subjek meta expert kemudian dalam bidang narkotik dan jawatan kuasa pemandu ini yang ditubuhkan ini bagi memastikan memantau keberkesanan program yang berjalan ini dan saya selaku uh, Timbalan Ketua Polis Negara diberi amanah untuk mempengusikan jawatan kuasa tersebut. Dari segi sokongan dana pula, KDN telah memperluluskan peruntukan sebanyak RM8.4 juta bagi menjayakan program ini setakat ini RM2.4 juta telah disalurkan untuk melaksanakan program ini. Dan dana ini penting bagi memastikan setiap pakej kerja dapat dilaksanakan dengan lancar. Kita ada 6 pakej. Pakej kerja yang pertama itu analisis air kumbahan di Lembah Subang yang mana kita berjaya mengesan kehadiran MED dan Fentamin menunjukkan kemungkinan kewujudan makmal proses dadah di kawasan tersebut Pakej kerja kedua adalah menilai kesan kadar dos terhadap tingkah laku dan kesihatan otak haiwan sebagai asas untuk memahami kesan dadah terhadap manusia Pakej kerja ketiga memberi fokus kepada pembangunan teknik penjejakan asal usul dadah ha. menggunakan pendekatan forensik moden. Pakej kerja keempat untuk membangunkan satu sistem repos repository Penanis sebagai Strategik Analitik Reporistry -re for anti Narkotik ataupun Saran Pakej kerja kelima berjaya menghasilkan kit hujan biosensor yang lebih cepat dan lebih tepat tadi pun kita dah tengok tadi kalau biasanya kita menggunakan masa 2 hari tapi dengan peralatan baru ni hanya 20 saat memang cepat Pakej kerja ke Uh, itu mengumpulkan sampel air kumbahan bagi mengesan kepekatan re re residu darah dan juga untuk menafasti profil demografi penduduk so, kita jangkakan uh, program yang kita buat ni akan meningkatkan lagi keupayaan pengawasan kita uh, dan juga yang paling penting lagi kita akan menjalin akan meningkatkan kerjasama di pekat antarabangsa semuanya dengan Interpol ataupun UNODC the National Institute of Drug Abuse of the US, uh, Drug Signature Program, UNODC dan banyak lagi lah. So, mungkin data-data yang kita dapat, bakaran kita dapat, kita boleh kongsi dan kita boleh mantapkan lagi uh, kemampuan kita. Ke, dalam uh, masa hadapan ni, kita sedang merancang untuk menggunakan ASEAN Summit eh. kita dah ada kita punya kepakaran dan kita bercakap untuk menubuhkan sebuah pusat kecemerlangan atau center of excellence di maktab polis ceras. Ini sebagai pusuk pusat, pusat uh, rujukan serantau uh, dalam bidang pengawasan narkotik uh, belum ada lagi. Kita bercadang untuk buat ini. Dan biosensor yang kita bangunkan ini kita akan menjadi menjual kalau ada keuntungan untuk dijual ke luar bahan serantau. Uh, Kita juga merancang eh, jangka panjang ni BDRM memohon dana tambahan berjumlah RM80 juta Untuk memperkemaskan lagi eh, peralatan dan kemikuman yang kita ada Bagi memastikan kesenamungan eh, kita untuk melancarkan program pertama BKM so, Itu saja eh, rakan media kalau ada beberapa soalan uh, Datuk Sui, uh, selain daripada jenayah uh, dan akun yang dengan UKM ni dah melibatkan narkotik insyaAllah yang adalah dalam pilihan ni banyak komersial pun ada CID pun ada itu akan datang secara berperingkat insyaAllah dalam konteks sekarang ni sebagaimana yang kita, yang berhormat Menteri Dalam Negeri saya so, bercakap dengan AI sebagainya kita memang sedang menuju ke arah itu dan dengan ada teknologi ini kita yakin dapat membantu pihak polis uh, dalam uh, sesatan sebagai pendakwaan Macam saya katakan tadi lah Kalau dengan ada mesin yang baru tadi tu Apa ni uh, sebelum dua hari kita memerlukan masa untuk uh, buat ini Ini hanya 20 saat Memang jauh beza je Analisa air tumbahan itu adakah dia ada satu teknik baru yang digunakan untuk kesan adanya set data di suatu kawasan sebelum ni kita tidak ada kemampuan ataupun uh, equipment lah untuk uh, menggunakan pendekatan ini untuk uh, pengesan uh, ini, tapi ini adalah satu benda yang baru uh, kita yakin dengan uh, ada kemampuan ini kita dah, ini kita hanya baru buat dekat lembah kelang So, kita akan memperluaskan lagi uh, kita punya sampling kita tu di seluruh negara jadi kita dapat kesan lah sama ada mungkin di lembah kelang ni uh, uh sekarang orang kawasan tentu ada bahan-bahan yang bau kita kesan uh, ataupun mungkin bahan tersebut sebelum ni dikesan di lembah kelang tapi bila kita ambil sampel dari Johor dan nampak bahan yang sama ada dekat Johor ataupun bahan ni mungkin daripada luar negara daripada mana negara sepadan kita ke ataupun daripada Timur Tengah ke semua tu kita akan dapat kesan dan ini banyak membantu kita lah Fentamin so, hmm. Fentamin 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 ya? Fentamin ah, Fentamin <laughs> Fentamin Fentamin ah. Fentamin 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 Dato' boleh pula sikit Apa kesan yang mungkin kesan-kesan baru kepada penagih dia Dato' Seri Dato' Bahan-bahan yang dicampur ni kita tak tahu bahan mana Sebab tu kalau dengan ada mesin ni Macam saya ambil contoh yang kita tengok Dekat lab tadi ni eh. Kalau kita sebelum ni hanya Apa ni Yang disinarakan sebagai apa Berbahagia racun kita lah Hanya 110 serat, kan? Tapi sebenarnya kalau ikut yang UNODC yang ada dekat seribu jenis-jenis dadah tu So dengan ada mesin yang ini yang kita ada ni pelatihan kita dapat kesan keseluruhan bahan-bahan digunakan untuk menghasilkan contohnya urin yang kita ambil kan dia akan dapat kesan apa bahan-bahan yang ada dalam itu yang dapat membantu kita untuk mengesan apa dia punya ni dan pada masa yang sama kita juga mungkin perlu lihat segi perundangan macam saya katakan jadilah setakat ini 110 apa ni bahan-bahan yang senaraikan bawa ke racun tu kalau lah kita mengesan bahan-bahan bau -bahan yang ada tapi yang tak disenaraikan dalam ni maknanya kita akan mengambil kesukaran untuk mengsabit uh, suspek tersebut lah ini yang perlu ditengok balik lah dari segi aspek perundangan dan juga equipment yang kita ada ni sebab equipment ni memang canggih lah kan? ketepatan cepat dia punya apa, semakan yang dibuat ketempat, ketempat, ketempat terangkan kasihan pasal uh, mesin equipment dia untuk dia tak faham yang tadi dah kata dia ambil, sebelum ni ambil masa beberapa hari sekarang 20 hari 20 hari, 20 hari. untuk yuri ni yuri untuk yuri 2 hari sebelum ni 2 hari dengan ada mesin ni 20 saat mesin ni ciptaan MKM ke ini kita bagi apa nama dia ah dat dat kecil ah betul bukan ah bukan broker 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 ha tengok ha Itu harga dia 2 juta tu ah juta ha? oh, yang tadi yang atas tu oh. ada dua mesin ha satu 3.9 satu lagi 2 juta lebih kurang teknikal ni kena tanya pakar lah ni jabatan kimia ada ni daripada ni buat dia ni prof, prof pun tahu kan peralatan-peralatan ni uh, Datuk Sri, ya, apa dalam pandemi tadi Datuk Sri? semakin banyak diberikan di Malaysia ke trend macam mana sebab tu saya kata tadi tu macam tadi yang kita ambil sampel yang daripada Johor tu tadi kan yang dia dalam beberapa saat memang dah ada dah pentamin sebelum ni kita tengok yang dekat Lembah Kelang so dia turun ke Johor so itu kita belum ambil sampel satu Malaysia lagi tu kalau kita ambil satu Malaysia ni kita akan dapat trend ni daripada pengesanan kumbahan ni ada tak uh, gelap yang tadi kesan setakat ini uh, ini bukan kat awal Sebab bila kita kena pasti Katakan kawasan satu taman perumahan Kita kena follow up Dengan uh, risikan kita lah, Untuk kena pasti Tapi Benda ni banyak akan banyak membantu kita Kalau sebelum ni kita tak ada Kita tak ada tempat Kita nak target tempat mana kan Dengan adanya fakta ini uh, Kita mudah Contohnya satu taman ni memang kita kesan Memang ada bahan-bahan ni kita akan buat operasi hmm. lah. dari segi risikat hmm. untuk silakan susulan ini banyak membantu kita tapi tapi dari segi undang-undang tu dia, tadi Datuk ni ada segi senarai tu ada 110 hmm. bandara so yang selebihnya tak ada so kalau tangkap pun tak boleh tak itu yang kita kena buat pindaan dalam jadual lah ini jabatan kimia ada ni Insya Allah, kita nah. cuba, kita Insya Allah. Katanya. Dia kata kalau ikut UNODC tu dah dekat seribu Yang kan Kalau dekat Singapura ni mana-mana bahan yang menghayalkan Tu dia tak mention spesifik Jadi mudah tu hmm. Hmm. Singapura Kalau hmm. ha, bahan menghayal semua dia boleh Tapi kita terpaksa ikut Yang dijadualkan Kalau tak ada jadual Tak boleh nak proses So ni dia proses secepat mungkin InsyaAllah Kalau jadual ni tak akan memakan masa okay. yang lama nanti akan mengadakan pindaan menjadual senang dan jadual tambahan okey kalau okay, cantik so, kau kita game last antara bahan-bahan baru ni dah berapa banyak yang kita dah dapat selain yang bahagian 190 yang 110 tu yang dinaraikan sebagai apa ni bawah aka achol yang kita yang kena pasti ni banyak macam tadilah kan pending nama-nama semua kan kita tak tahu apa lagi yang akan timbul macam kalau kita cakap Yang dia lucu Dia cakap seribu lebih Senarai tu eh Uh, uh, maksudnya uh, Kita percaya ada makmal yang hasilkan dan vitamin Kita ada kondisi Yalah itu Vitamin Bahan kimia tak silap ya Dia akan ada campuran Yalah Kalau tengok tadi Dalam dalam sampel tu Berbagai jenis 57 57 Haa Datuk cakap 57 Yang sampel kita buat. Bayangkan 57 jenis dah dadah yang kita dapat kesan dalam sampel Satu sampel lah Berbagai jenis dadah Atau bahan kimia yang dimasukkan tu Untuk menghasilkan kita... Urin hmm. Oh. <laughs> satu sampel yang, yang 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 bagus itu dalam masa 20 saat Benda pula mobile kita boleh bawa kan Kalau kita ada operasi kat luar kan dengan, Kalau kita nak buat Kalau nak buat apa ni operasi pemandu mabuk kan kita boleh bawa senang hmm. tak perlu makan masa yang lama lepas a terus dapat eh balik tunggu hasil sebelum ni kena hantar jabatan hmm. kimia hmm. jabatan kimia pun bukannya yang kotik ya. dia ada CID punya isu dia ada yang lain-lain isu kan? ini kita nak kita punya sekuriti senang cepat ok ok dari boleh Oh, selamat. Nah, apa tu kita? dia boleh dikongsikan tu, dia apa ni Ops oh, Selamat Pengarah trafik Kata Sri Sri pun dah bagi Banyak ni kan Kalau Yang ada dekat saya ni Dia lah Ok Selamat Kena lancarkan Dua hari sebelum Raya Hari Raya Dan dua Dua hari lepas Hari Raya Mena enam hari keseluruhan eh? Kita akan lancarkan Pada 29 Mac Sehingga 3 April Uh, dari segi omnipresent ni Hotspot eh. Kalau untuk highway ni Hotspot ni kawasan-kawasan yang Selalu berlaku kesatkan eh. Kalau dekat highway ni ada 25 hotspot eh. Sementara black spot eh. Black spot ni tempat yang Kawasan yang selalu berlaku kemalangan eh. Untuk highway ada 46 Bagi jalan persekutuan eh, Ataupun jalan negeri Hot spot ada 407 Black spot ada 76 Suruh negara Kita akan deploy lebih Kita lebih kurang 6,957 orang Pegawai dan anggota Sepanjang op selamat ini dia punya apa ni dia punya kita punya misi kita samalah tema yang sama rumah selamat selamat sampai ke destinasi total total enforcement okey terima kasih banyak